Zul, weh Zul, hantar awak sekarang ni, kalau kita nak tahu hadis tu sahih ke tak sahih ke, senang tu, zaman dah moden lah, kita silat tirai lah. Tak payahlah duk semak saya Bukhari ni sunan Nabi Daud ke, saya Muslim ke, tak payah, tak payah, tak payah. Kita silat tirai lah sekarang ni. Senang, mudah. Tapi yang nak buat ni, geng-geng wali je. Ha, ada 14 PhD ke, ha, ada degree ke, tak boleh buat. Dey, silat tirai apa hang cerita ni? Antau dah ulama dulu jalan menjauh mata-mata nak dapatkan hadis tu, nak tahu hadis tu sahih ke tak sahih, tiba-tiba orang kata silat jerai. Hang ni apa cerita ni? Silat jerai buat apa? Hang duk day aku. Hang ni mamak ke apa? Muka tak macam mamak, muka Korea tapi duk cakap Pening duk day. Hang tak tahu silat tirai tu jumpa Nabi lah, takkan jumpa Wahabi. Wahabi tu hang, kita silat tirai kita jumpa Nabi tu koi. Ni hang duk baca saya Bukhari ni, gungan guru apa pun tak ada. Hang tahu boleh sesat. Hang tahu pun tak tahu Zul. Hang tak boleh baca saya Bukhari direct ni. Sesat. Imam Syafi'i dulu, sebelum dia pergi belajar dengan Imam Malik, ni muwatok tu bukan setakat dia baca orang tau lah. Dia hapai duduk dalam kepala otak dah. Takkan masa tu yang dia baca, dia hapai tu, dia berguru dengan syaitan juga. Yang hang kata tadi tu, yang guru dengan syaitan tu, bahkan bukan hadis, bahkan bukan hadis palsu pun. Entah kalam curuk mana hang teribai pun aku tak tahu. Ni aku baca ni, segi aku dah kelah. Hang ingat aku jenis apa silap tirai lah, tanya ni. Ni hadis ni sahih ke tak? Tak, kita mengaji ni orang. Bukan main rodong ni. Ni aku nak tanya hang duk sembang kemah Imam Mazhab Syafi'i lah apa lah. Aku nak tanya hang tahu tak Imam Syafi'i nama apa? Hang ni Zul, hang tanya tak tengok orang ni aswaja ni, singa aswaja. Hang tanya tak tengok orang, Imam Syafi'i, nama dia Syafi'i lah. Imam Syafi'i nama dia Syafi'i, hang tanya tak tengok orang. Tengok lah orang sikit.